Dalam mengharungi kepesatan kemajuan teknologi, ekosistem ekonomi digital negara memerlukan pelibatan erat sektor awam dan swasta. Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia Tan Sri Anwar Musa berkata, setiap teknologi yang diperkenal memerlukan kawal selia tertentu yang hampir mustahil dilaksanakan jika kerajaan bertindak perlahan dalam membuat perubahan sementara memberi peluang kepada sektor swasta untuk terus berkembang. Tan Sri Anwar yang merupakan panel bersama pada sesi bertajuk Teknologi, Masyarakat dan Peranan Dasar yang dedekan sepenuh Asia Tech by Singapore 2022 berkata, oleh itu kerajaan perlu mendengar daripada lebih pihak industri memandangkan perubahan pantas teknologi dipacu oleh sektor swasta. Oleh itu saya rasa kerajaan mesti dengar dan kena buat banyak engagement dengan private sector because they are the one who actually implement, they are actually the one who introduce the new technologies and they are the one who really understand not only what is going on at any particular time but also the trend, what's going to happen in the near future. Menjelaskan lebih lanjut kepada Bernama selepas sesi itu, Tan Sri Anwar berkata ekosistem digital berkembang pesat namun undang-undang tidak kerap dipinda oleh penggubal undang-undang. Kemudian bila kita ambil tindakan, sekarang the source of fake news not coming from within the country, coming from beyond our shores and those countries have different set of rules and regulation again. AT by SG disifatkan sebagai acara teknologi terbesar yang dianjurkan oleh Singapura sejak pembukaan semula sempadannya dan akan berlangsung selama 4 hari hingga 3 Jun 2022. Acara itu juga akan menyaksikan penyertaan eksekutif kanan daripada syarikat teknologi terbesar dan paling pesat berkembang di dunia seperti perkhidmatan web Amazon, Epic Games, Google, IBM, Microsoft dan kumpulan Ping An.